Luffy, masuk bilik saya sekarang. Kau nak bagi lingkup ke syarikat kita? Ha Luffy? Apa awak buat ni Luffy? Saya rasa awak tak lakukan artikel ini dengan baik. Ia tak mencapai apa yang kita nak. Apa yang salah cik? Sekarang ni berita-berita kerajaan, sekarang ni diorang nak support batik. So saya buat artikel pasal batik lah. Cik, apa yang salah? Dia punya penyampaian tu saya tak nampak. Penyampaian? Apa yang awak cuba terangkan sebenarnya? Maaf banyak-banyak lah cik. Saya tahu artikel yang saya buat ni memang kekurangan informasi. Kita kekurangan informasi disebabkan kos yang diberi untuk membuat artikel ni kurang cik. Information pun susah untuk dicari disebabkan information yang ada pada teknologi, internet dan di library cik. Macam ni lah, semua manusia melakukan kesilapan. Tadi tiada manusia yang sempurna. Saya bagi awak peluang untuk awak membaiki artikel awak. Make sure penyampaian apa yang awak buat, contohnya perkembangan batik, make sure ia sampai kepada pembaca dan menarik untuk dibaca. Saya cuba sebaik saya cik untuk buat artikel dia jadi lebih menarik cik. Saya cuba cik. Saya tak faham banyak cik. Sekali terdengar bunyi ketukan di. Bro. Nak pergi mana? Nak buka ada macam ni. Relax. Kau nak kawan je orang macam tu. Lu pakai apa ni bro? Kain buruk mana lu ambil ni? Tak dapat. Tak ada style lah bro. Tengok apa? Handsome. Itu you style. Come on. Lu kena tukar gaya. Sekarang dah baju bro. Lu pakai apa ni? Balik tukar. Gua tak suka lah tengok orang macam lu ni. Lu banyak kurang ajar. Apa dia? Lu cakap kau kurang ajar? Lu sini. Budak ni guna belak aku. Budak ni panas mati. Tak apa. Tadi berapa? Ha? Saya tak tahu. Anak-anak muda itu tiba-tiba tubuh saya. Saya pun tak tahu. Eh, ini bangsa apa? You muka Melayu, Toki cakap macam India. Saya Melayu campur India. Bapa saya India. Macam kenal lah campur India. Ya. Macam mana you kenal? You reporter kan? Reporter yang you banyak tulis artikel kat newspaper kan? Ya, tapi gambar saya tak ada kat situ. Macam mana you boleh kenal? Mestilah kenal lah, ingat you. Ya. Siapa nama? Nama saya Yao Meng Heng. Saya memang minat you ya. Oh ya? Tulis artikel banyak baik. Ya, tapi baru-baru ni saya
punya tiket tertolak sama itu bos. Yalah. Ya. Habis sekarang you buat apa? Sekarang tu lah mau cari idea tapi idea tak ada. Ya, ah. Saya buat artikel pasal batik. Batik lah? Ha, mungkin saya boleh tolong sikit-sikit lah. Saya memang banyak minat batik. Kalau saya nak tolong kamu boleh juga. Weh, you minat batik lah? Sebab sejak daripada atuk saya dulu memang sudah minat kat batik. Ada banyak koleksi daripada zaman dulu lagi. You umur berapa? Saya umur sudah, saya baru 27. 27 lah? Oh, you boleh bantu saya? Kalau kamu mahu. Tak boleh lah, sebab saya memang mahu cari artikel pasal batiknya. Okey lah. Macam mana? Eh, Luffy lah. Wali kelam batik lah. Kau boleh tolong dia lah. Eh, you ada kelam batik lah? Serius? Of course mah. Dekat saja. Mau pergi kah? Jom. Wih, serius baik. Ada baca artikel tak baru-baru ni? Artikel pasal apa? Tentang batik. Oh, batik. Ada ke baca macam? Apa yang cik tahu tentang artikel? Oh, pasal batik tu. Dia macam bagi saya pengetahuan banyak pasal batik. Sebab saya lagi minat lah dengan batik. So, macam mana cik sekarang berminat tak untuk mencuba tren-tren batik? Oh, sekarang lepas baca artikel tu saya lagi berani lah untuk batik. Kalau dulu macam scan ya. Sekarang dah macam lagi trend. Sana ke sini, lari-lari ke.